Rahman berkata tiga suspek berada dalam kereta jenis Proton Wira berwarna hijau. Polis mula mengejar kereta suspek yang datang dari arah Tol Air Keroh menghala ke pusat bandar kerana tidak mempunyai plat kenderaan. Lebih kurang jam 1 pagi ini, sebuah kereta ronda daripada ibu jua polis daerah Melaka Tengah ini melihat mereka dalam keadaan yang mencurigakan dan cuba mengarahkan mereka berhenti. Sebaliknya, kereta ini telah memecut dan bila dikejar, dia telah menghimpit. Kereta peronda menyebabkan kereta peronda ini terbabas dan terbalik. Kurang daripada itu, dua orang anggota peronda di dalam kereta ini telah mengalami kecedah ringan di bahagian tangan dan juga kepala. Dan kereta yang dikejar tadi telah dapat melepaskan diri. Kedua-dua anggota polis yang cedera ringan itu dihantar ke Hospital Melaka dan diberi rawatan. Orang ramai yang menyaksikan kejadian dan mengetahui maklumat insiden itu diminta segera melaporkan kepada polis bagi membantu siasatan. Siasatan dilakukan mengikut Seksyen 43 Akta Pengangkutan Jalan 1987.